Guardian Leviosa. Stop, stop, stop. You're going to take someone's eye out. Besides, you're saying it wrong. It's Leviosa, not Leviosa. You do it then if you're so clever. Go on, go on. Guardian Leviosa. Assalamualaikum sahabatku sekalian. Kalian tengah tonton cerita apa? Waalaikumsalam. Kami sedang menonton filem Harry Potter. Betul tu. Kami tonton filem Harry Potter ni kerana pelakon watak Hermione iaitu Emma Watson dia menyokong Palestin. Iya. Walaupun dia orang British, tapi dia juga menyokong Palestin. Alhamdulillah, baguslah. Semoga lebih ramai orang akan membuka mata dan mengambil tahu tentang kezaliman Israel terhadap rakyat kami. Hoi, Palestin! Kau buat apa lagi kat sini, ha? Belahlah cepat! Aku nak ambil tanah kau lah ini! Apa perempuan ni buat kat sini? فلسطيني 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 وانا دمي فلسطيني.